Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Petisyen pada UNWGAD boleh bantu semakan kedua Najib, kata Syafiq. Berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. Keputusan petisyen Najib Razak kepada Kumpulan Kerja Majlis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu berkaitan penahanan arbitrari UNWGAD sekiranya memihak kepada bekas Perdana Menteri itu boleh digunakan dalam semakan kedua Mahkamah Persekutuan terhadap sabitannya. Peguamnya Syafiq Abdullah semasa forum di Kuala Lumpur semalam mendedahkan jawatankuasa itu dijangka menyelesaikan siasatannya menjelang akhir tahun. Menurutnya, walaupun ramai yang akan mempersoalkan keberkesanan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, pengkritik harus melihat bagaimana penemuan yang menggalakkan oleh UNWGAD telah membantu bekas Presiden Brazil. Syafiq berkata intipati petisyen kepada UNWGAD dan Yang di-Pertuan Agong ialah Peguam Najib Hisham Tepo Tek tidak diberi peluang untuk membuat persediaan bagi kes rayuan di Mahkamah Persekutuan tahun lepas.